mencapai misi yang satu, permisi kita bantu. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi Youtuber Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai semua, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang dan selamat datang diucapkan ke kelas tuisyen Fizik Percuma di Akademi Youtuber dibawakan oleh E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Bermula percuma, selamanya percuma. Okey, jadi sebelum kita mulakan kelas pada petang ini, mari kita mulakan majlis dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah, dan bagi yang bukan beragama Islam, anda boleh bertafakur mengikut kepercayaan masing-masing. Al-Fatihah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jadi pada petang ini anda ditemani oleh saya, Cikgu Hasnitah selaku moderator dan juga merangkap presenter bersama dengan sahabat saya di sana, Mr. P. Kok Kuah sebagai control host. Apa khabar Mr. P? Baik. Okey. Okey, so hari ini merupakan cuti umum ya, sempena Taipusam di kebanyakan negeri di Malaysia, kecuali ada beberapa negeri saja yang tidak mengambilnya. Jadi kita harap pelajar-pelajar dapat kongsikan lagi link kelas kita pada petang ini. InsyaAllah sama-sama kita ulang kaji untuk persediaan menduduki peperiksaan SPM bagi kertas fizik, iaitu pada 1 hari bulan Mac nanti ya Mr. P. Dan kita baru saja berakhir dengan peperiksaan kertas 3, iaitu ujian amali sains bagi fizik, bio dan kimia, dan diharap pelajar-pelajar telah dapatlah menjawab dengan cemerlang. Namun begitu, kalau rasa anda tidak melakukannya dengan begitu baik, tidak apa, jangan putus asa kerana UAS itu mewakili 10% daripada markah keseluruhan. Jadi anda masih ada 90% lagi dalam tangan. Jadi masih ada harapan yang cerah Mr. P untuk mendapat grade yang terbaik. Masih ada peluang yang cerah untuk mendapat A+, grade A dan sebagainya. Jadi jangan putus asa, teruskan usaha untuk menduduki kertas 1 dan kertas 2 pada 1 Mac nanti. Jadi cikgu tidak ingin bercakap panjang. Petang ini kita akan bincangkan satu kertas percubaan tahun 2022 ini, iaitu kertas percubaan bagi negeri Kedah. Okey, mari kita lihat siapa yang ada bersama kita di konti pada di ruangan chat sana. Kita ada Shankarhi 2006 saja, Shankarhi. Kita juga ada projek SPM. Waalaikumsalam. Syah Afiq nanya, kurang dah cikgu. Tak apa, masih ada peluang untuk mendapat skor yang cemerlang macam cikgu bagi tahu tadi. 90% masih ada dalam tangan anda. Jadi mari kita sama-sama manfaatkan ruang dan peluang yang ada. Jadi kita kongsikan slide kita pada petang ini Mr. P. Dan sebelum itu anak-anak juga bolehlah muat turun slide PDF yang cikgu sediakan, linknya telah cikgu pinkan di ruang. Anda boleh lihat pada skrin sekarang ditunjukkan oleh Mr. Siapa yang ada printer di rumah bolehlah muat turun atau keluar soalan ini, ataupun mungkin anda sudah ada set soalan negeri Kedah, boleh juga menggunakan set yang sama. Okay, saya percaya anda telah jawab beberapa set percubaan dari negeri yang lain, antaranya mungkin yang menjadi kegemaran pelajar iaitu set daripada SBP, SM. Jadi kita ambil satu contohlah daripada negeri Kedah. Okey, yang bersama dengan kita sekali lagi boleh perkenalkan diri. Anda dari sekolah mana, siapa nama, dan kalau ada soalan yang anda dikemukakan, anda bolehlah type pada ruangan chat. InsyaAllah saya dan Cikgu P akan
cuba respon kepada soalan-soalan anda. Okey, jadi terima kasih juga diucapkan. Mungkin juga ada guru-guru yang bersama dengan kita pada petang ini. Okey, terima kasih atas sokongan semua. Jadi kelas ini akan disampaikan dalam dua bahasa. Jadi anda yang berada di kelas DLP maupun bukan DLP boleh mengikuti siri live kita pada hari ini. Okey, jadi kalau anak-anak pelajar sudah bersedia, okey, mari kita mulakan kelas ulang kaji kita pada petang ini. Okey, cikgu tunjukkan dahulu. Ini adalah jadual kelas fizik tuisyen percuma yang berlangsung pada minggu ini. Telah disampaikan pada Jumaat lepas oleh Cikgu Rina. Ulang kaji untuk tingkatan 4, 5.7 gelombang elektromagnet. Jadi siapa yang terlepas kelas ini, anda boleh tonton semula di channel Cikgu Rina. Pergi saja, type saja di YouTube Cikgu Rina Rashid. So anda boleh tonton semula siaran kelas ini. Dan petang ini akan cikgu sampaikan siri ulang kaji skor A plus SPM. Kita akan sama-sama bincangkan Percubaan Negeri Kedah. Okey, dari Terengganu ada, Sharn Karhi dari SMK Ambros Perak. Cikgu minta maaf ya kalau tersilap sebut nama. Okey, jadi anak-anak ini adalah barisan sukarelawan Akademi Youtuber, guru-guru fizik dari seluruh negara yang telah banyak menerbitkan video-video fizik. Mungkin ada di antara cikgu-cikgu yang di skrin sekarang anda pernah menggunakan video-video mereka, sama ada dalam bahasa Inggeris ataupun dalam bahasa Melayu. Okay, jadi mudah-mudahan video-video yang kami sediakan ini mampu membantu anak-anak untuk memahami fizik ini dengan lebih baik, InsyaAllah. Okey, jadi yang belum muat turun apps kita Mr. P, kita ada apps Akademi Youtuber, boleh dimuat turun daripada Google Play Store. Dalam apps ini ada banyak juga video-video PDPC daripada pra-sekolah, kita ada sehinggalah ke peringkat pra-universiti. Setakat ini ada lebih daripada 20,000 video yang anda boleh manfaat di sana. Jadi yang belum muat turun, bolehlah muat turun aplikasi ini di Android anda sekarang juga. Okey, jadi sebelum kita bermula, anak-anak pelajar, cikgu tunjukkan dahulu format instrumen pentaksiran bagi mata pelajaran fizik SPM, iaitu mengikut format KSSM yang bermula pada tahun lepas 2021. Jadi calon-calon SPM pada tahun ini anda adalah batch yang kedua, untuk menduduki format KSSM. Okay, kalau kita lihat pada skrin cikgu ini, ini adalah ada 3 kertas semuanya untuk fizik. Kertas 1 objektif. Fokus kita pada hari ini adalah kertas 2. Umumnya tahu kertas 2 ini dia adalah ujian subjektif. Ada 3 bahagian kesemuanya, A, B, C. Bahagian A itu adalah soalan berstruktur, 8 soalan wajib dijawab kesemuanya, dan di bahagian B anda ada 2 soalan esei, 9 dan 10. Anda boleh pilih untuk menjawab salah satu, ataupun kalau anda ada masa yang cukup, anda juga boleh jawab kedua-dua soalan. Dan untuk bahagian C ada 1 soalan 11 yang wajib dijawab. Dan ini adalah konstruk yang diuji untuk kertas 2. Kesemua 6 konstruk diuji daripada mengingat, memahami, mengaplikasi, menganalisis, menilai dan mencipta, dan jumlah markah dia adalah 100 markah. 60 markah di bahagian A, 20 markah di bahagian B dan 20 markah di bahagian C. Dan kertas 2 ini adalah bahagian yang membawa paling banyak peratus, iaitu 65% daripada markah keseluruhan untuk fizik. Jadi kalau anda nak skor yang baik, kertas 3 kita telah selesai, kita tutup cerita kertas 3, apapun kisahnya. So kita tumpukan sekarang untuk kertas 2 dan kertas 1. Okey, jadi mari kita mulakan dengan soalan yang pertama yang Mr. P. Itu sedikit sebanyaklah format. Kalau anda nak skor yang cantik, anda kena faham dululah macam mana format pentaksiran ataupun pemarkahan untuk subjek fizik SPM. Kita ada T-Bash juga di sana. Okay. Good afternoon T-Bash. Okay, welcome. Ya, projek Anchor SPM, Alhamdulillah. Setakat ini kita ada lebih 20,000 dan semakin hari semakin bertambahlah video-video yang dihasilkan oleh guru-gurunya. So semoga dapat dimanfaatkan oleh semua. Okey, jom anak-anak kita mulakan soalan percubaan Kedah. Soalan yang pertama, soalan ini daripada
Standard kandungan yang ketiga, tingkatan 4 kegravitian, gravitation. Okay, so I believe you all familiar with this diagram, you all familiar with this question. So let us take a look what do we have in this question 1. Okay, so you are given a diagram show a planet revolving the sun. Time taken for the planet to travel from AB is equal as from C to D. So ini adalah maklumat yang penting. Ada sebuah planet mengelilingi matahari, masa yang diambil bergerak dari A ke B seperti pada rajah sama dengan masa yang diambil untuk bergerak dari C ke D. Okey, soalan dia. Yang pertama, nyatakan hukum Kepler kedua. State Kepler's second law. Okay, kenapa dia tanya Kepler kedua? Sebab rajah ini berkaitan dengan hukum Kepler kedua. Okay, so if you remember, they are, okay, how many Kepler's law ada? Ada berapa hukum Kepler yang telah anda pelajari? Cuba typekan pada ruangan chat. TVS sudah ada jawapan dia. A line that connects the planet to the sun sweeps out equal area at equal time. Okay, but excellent TVS. Okay, yes, ada 3 hukum Kepler. Kalau anda lupa, mari cikgu ingatkan. Dia menyentuh tentang orbit, law of orbit. Orbit semua planet di sistem suria adalah berbentuk elips. Yes, Abdul Malik. Betul, 3 times. Hukum yang kedua sama tak guys? Akan sama dengan gambar. So inilah yang ditanya hukum Kepler kedua, dan hukum Kepler ketiga dia berkaitan dengan masa dan orbital period, iaitu tempoh orbit dan radius orbit. So apakah maksud hukum Kepler kedua? Garis yang menyambungkan, anda nampak garis di sana, garis yang menyambung planet dengan matahari mencakupi luas yang sama dalam sela masa yang sama apabila bergerak dalam orbitnya. So a line that connects the planet to the sun sweeps out equal area and equal time. Okay, so kalau anda tengok di channel saya ada lagulah untuk hukum Kepler ini, Lulalu. Senang untuk anda ingat hukum Kepler pertama, Kepler kedua, of area and law of period. Okey, so tahniah anda dapat 1 markah di sana. Okey, kita teruskan dengan soalan B. Soalan B ini mudah saja, anda cuma perlu tik saja pada kotak yang betul. Okey, shape of the orbit of the planet. Bentuk orbit bagi planet. Ini berkaitan dengan hukum Kepler yang mana? 1, 2 atau 3 bentuk orbit. Baru tadi cikgu tunjukkan GIF dia. So adakah dia bulat ataupun ellipse? Circle or ellipse? The shape. So soalan ini 1 markah. Definitely shape of an orbit according to Kepler first law is elliptical shape. Semua planet mempunyai orbit yang berbentuk ellipse. Planet yang berada di sistem suria. So kita tandalah tik pada kotak. Jangan tanda di luar kotak, di atas kotak, di tepi kotak. Anda perlu tandalah di dalam kotak. Macam kita mengundi Mr. P. Kita tak mau undi rosak. So kita tandalah exactly inside the box. Okay. Okay, anak-anak pelajar, soalan yang ketiga. Okay, C. Question C. What will happen to the velocity of the planet when it move apart from the sun? State your answer. Apa yang berlaku kepada halaju planet apabila dia menjauhi matahari? Dan nyatakan sebab bagi jawapan anda. Okay, so what do you think happen to the velocity? Macam mana nak jawab soalan ini? So cikgu berikanlah panduan dia dekat sini. Di sebelah kanan ini planet itu bergerak yang putih. So boleh lihat kita ada 1, 2, 3, 4, 5 contoh planet di sana dengan warna yang berbeza. So when they are on the right side of the orbit, there is where they are further away from the sun, and you can see they are moving slowly. Dia bergerak dengan perlahan, maksudnya dengan halaju yang perlahan apabila dia menjauhi matahari. Begitu juga dengan GIF di sebelah kiri ini. Anda boleh lihat apabila planet berada paling hampir dengan matahari, this is what we call as the perihelion, the velocity increases, but
the sun, which called as the aphelion, they move with the low velocity. So yes, jawapan dia velocity berkurang, velocity decreases. Which one, Shankarhi? So apabila planet bergerak menjauhi matahari, hal laju dia berkurang. Kerana apa? Masa yang diambil lebih lama untuk melengkapkan satu sektor orbit mengelilingi matahari. So bila dia jauh daripada matahari, it took time to complete the orbit. So that's why the velocity is decreasing. As written here, velocity decreasing because it took a longer time to complete one sector of the orbit around the sun. Here, with my explanation. Okay, so jawapan dia hal laju berkurang, inilah sebab dia. Alright. Okay, boleh kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Kat layar jawapan yang cikgu tunjukkan, nanti anda boleh rujuk semula pada kertas soalan. Okay. Okay, so itu soalan yang pertama. Okay, untuk petang ini kita ada lebih kurang 1 jam saja. Jadi cikgu tak sempat bincang semua. Cikgu pilih soalan ganjil saja untuk kita bincang pada hari ini. Okay, so we've done with the first one. Now let us move to the third question. Okay, this is related to quantum physics. Tajuk yang baru ini, ramai yang agak takut sebenarnya dengan tajuk ni. Kalau keluar, mereka kata habislah Mr. P kalau keluar fizik kuantum. Sebenarnya tak susah pun fizik kuantum ni. Tapi mungkin sebab dia baru dan contoh soalan pun tak banyak. So mari kita cuba tengoklah apa contoh soalan fizik kuantum dalam kertas Negeri Kedah ini. Okay, you are given a diagram show the maximum kinetic energy. Ini adalah tenaga kinetik maksimum dipaksi Y. Bagi fotoelektron berubah dengan frekuensi sinaran elektromagnetik. So on the x-axis is the frequency. So this is a graph on photoelectron. Melawanlah tenaga kinetik maksimum melawan frekuensi. Okay, so soalan yang pertama anda boleh lihat pada raja 3 tandakan X pada nilai frekuensi ambang. Okay, on diagram 3 mark X at the value of the threshold frequency. So you must understand what is threshold frequency. Apa itu frekuensi ambang? Ini kita belajar dalam 7.2, 7.2 photoelectric effect. Siapa boleh terangkan apa itu frekuensi ambang? Mungkin boleh share jawapan pada live chat. Cuba uji apa yang anda faham dengan frekuensi ambang. What do you understand with threshold frequency? Okay, kalau cikgu lukis sedikit kita belajar dalam 7.2 ini. Okay, this is a metal surface. Ini contohlah permukaan logam, metal surface. Okay, dan kita sinarkan satu cahaya di sini, F, photon. Okay, photon itu cahaya. Photon is a light energy with a certain frequency F. Okay, so this metal surface, each metal have their own threshold frequency. Yes. Apa itu threshold frequency? Minimum frequency for an photoelectric effect to occur. Apa itu photoelectric effect? It is a condition where electron is emitted from the metal surface when the metal is irradiated with photon at a certain frequency where the frequency is greater than the threshold frequency of the metal. Okay, ini adalah frekuensi ambang, frekuensi minimum. Okay, untuk elektron itu terbebas daripada permukaan logam apabila logam itu disinari dengan satu sinaran elektromagnet pada frekuensi yang tertentu. Okay, so dekat mana graf ni kita boleh lihat frekuensi ambang. So this is a graph of kinetic energy against frequency. And if you remember, the threshold frequency is given on the x-axis of the graph. Anda boleh lihat frekuensi ambang, dia memotong pada paksi X graph. So dekat mana dia memotong paksi X? Pada titik ini. Okay, yes, at the x-intercept. Very good, Tivesh. So anda boleh tunjukkan dan tandakan X di sana. So nilai dia berapa? Kalau cikgu zoom, the value for the threshold frequency is 8, and don't forget the power for the frequency here is 10⁴. Frekuensi ini dia ada unit di sana 10⁴. So the value is
8 times 10 power of 4 Hertz. That is the threshold frequency. Ini adalah frekuensi ambang. Dapat 1 markah. Anda tunjukkan nilai X di sana. Okay, then explain how electrical energy is produced by solar cell. Okay, this is one example of application of photoelectric effect. Ini adalah salah satu contoh aplikasi kesan fotoelektrik dalam kehidupan kita. Kita gunakan dalam sel solar, okay, ataupun solar cell. Okay, macam mana tenaga elektrik dihasilkan oleh sel solar? Soalan ini 2 markah tapi markahnya dah hilang di sana. Okay, anyone can respond macam mana tenaga elektrik dihasilkan oleh sel solar? Okay, macam mana nak jawab soalan ini? Okay, so kita boleh ceritalah. Okay, sel solar ini dia berfungsi untuk mengumpul tenaga solar daripada matahari. It's used to collect solar energy from the sun. So pada waktu siang berlakulah kesan fotoelektrik. Okay, elektron dipancarkan pada sel suria. So when the sunlight irradiated on the surface of the solar panel, so electron is emitted. Mean photoelectric effect occur. Apabila waktu siang, kita tahu cahaya matahari ini dia terdiri daripada cahaya ataupun gelombang elektromagnet. Apabila dia terkena pada sel solar, maka berlakulah kesan fotoelektrik, elektron dibebaskan daripada sel suria. Okay, this is the first mark. Okay, then apa yang berlaku kepada tenaga ini? Elektron ini disimpan dalam sel suria sebagai tenaga elektrik dan akan digunakan kemudian. So this electron emitted from the photoelectric effect will be stored inside the solar cell as an electrical energy. Okay, kita ada T-Vase lagi di sana. When the solar cell is illuminated with sunlight, photoelectric effect occur. Therefore, photoelectron will be emitted to the anode. Photoelectron will be stored in a battery. Okay, very good, T-Vase. Okay, so anda kena faham istilah-istilah yang kita gunakan di sini. Foton, fotoelektron. Foton itu ialah cahaya yang disinarkan pada permukaan dan fotoelektron itu adalah elektron yang terbebas daripada kesan fotoelektrik. Okay, dan sekarang dia minta kita kira fungsi kerja. What is the work function? Okay, dalam graf ini anda dapat lihat kita dah cari tadi threshold frequency. Okay, so how to find the work function? Satu lagi terms di sini, work function. Apa itu fungsi kerja? Fungsi kerja logam. Okay, dan apa formula untuk mencari fungsi kerja logam? This is the formula to determine work function. Okay, W is work function equal to H F naught. H itu pemalas Planck dan F naught itu is the threshold frequency, frekuensi ambang. Okay, formula ini So anda pemalas Planck ini biasanya dia bagi di mana? Di formula list. Di bahagian hadapan kertas soalan. Anda bolehlah dapatkan daripada sana. So this is Planck constant 6.63 times 10 negative 34 and this is the threshold frequency we determine from the x-intercept of the graph earlier. Okay. Boleh faham setakat ini. Okay, macam mana nak kira fungsi kerja. Okay, kita buat gantian ini pemalas Planck dan ini adalah frekuensi ambang. So you can work with your calculator and can share the answer as well. Okay, siapa yang dah kira boleh kongsi jawapan pada ruangan chat. Jangan malu, jangan segan Mr. P. Kalau salah tak mengapa. Kita cari jawapan yang betul bersama-sama. Okay, yang penting anda berani untuk mencuba. Okay. Okay, yang sudah dapat jawapan boleh kongsikan. Sebelum itu mungkin anda boleh respon sama anda boleh dengar tak cikgu dengan jelas. Okay. Ataupun mungkin cikgu bercakap terlalu laju ke, nak suruh perlahan sedikit ke ataupun perlahan sangat ke, nak laju sikit macam mana. Okay, anda boleh respon. Okay. So apa jawapan untuk soalan ini? Soalan C ini 3 markah untuk calculation di sana. So kita boleh lihat jawapannya. Okay, answer. Mana cikgu punya mouse? Okay. So 5.304. Okay. Kali 10 negatif 19 joule. Okay. Anda boleh check lah jawapan ni betul pun atau tidak. Okay. Clear teacher. Thank you T-Batch for your response.
Okay, so untuk soalan pengiraan, ini pun lazim ditanya oleh pelajar Mr. P. Berapa banyak tempat perpuluhan kita nak letak? Okay, so kita selalu advise sekurang-kurangnya 2 tempat perpuluhan lah. Okay, sekurang-kurangnya 2 tempat, at least 2 decimal places. Lebih tak apa, jangan letak 1 ataupun jangan bundarkan terus kepada nombor bulat. Nanti anda dapat jawapan yang tak tepat, not accurate. Okay, so jangan lupa unit dia. Ingat dalam fizik, a number without unit is meaningless. Kecuali dia memang tak ada unit lah. Contohnya ratio ataupun nisbah. So kita nak cari fungsi kerja. Fungsi kerja ini adalah tenaga. Okay, tenaga minimum yang diperlukan untuk elektron itu terbebas daripada permukaan logam. So jawapan dia mestilah dalam unit joule. Okay, boleh ya anak-anak pelajar. Okay, ini adalah untuk soalan 3. Okey, kita tengok pula soalan yang kelima. Okey, soalan kelima ini, yang ini di bawah tajuk tekanan, pressure. Okey, bab 2 tingkatan 5. Okey, so kalau kita lihat, anda diberi 2 gambar rajah. Soalan 5 dan 6 ini lazimnya anda akan diberi 2 gambar rajah dan anda akan diminta untuk membuat perbandingan beberapa parameter yang ditanya. Okey, contoh di sini kita ada rajah 5.2 dan 5B, 5A dan 5B, 2 bekas yang serupa diisi dengan 2 cecair yang berketumpatan berbeza. Yang satu dengan 1000 kg per meter cube, satu lagi 900 kg per meter cube. Okay, pada isi padu yang sama. Okay, perhatikan jarak mengufuk pancutan cecair yang keluar. So you have 2 container fill up with 2 liquid of different density, 1900 kilogram per meter cube for each, and this is the distance of the water spurts out from the container. So you can see both are spurts out at a different distance. So kita yang pertama dia minta kita gariskan jawapan yang betul. Underline the correct answer. Okay, so yang mana jawapan dia? Bentuk bekas mempengaruhi ke tak mempengaruhi tekanan cecair? Is the shape of container affect or does not affect the pressure of the liquid? So, mempengaruhi ke tak mempengaruhi? Ini adalah soalan bonus ya, senang saja. So, jangan tersalah garis di sana. It should be does not affect. Okay, tidak mempengaruhi. Bentuk bekas tidak mempengaruhi bentuk ataupun tekanan cecair. Okay, so jawapan dia does not affect. Yes. Okay, tidak mempengaruhi. Okay, then kalau dia minta kita garislah. Kalau dia minta kita circle, bulatkan, kita bulatkan. Okay, then question B. Okay, based on diagram 5.A and 5.B, compare. Sekarang anda lihat kedua-dua gambar rajah dan bandingkan. Yang pertama, bandingkan ketumpatan cecair. Compare the density. So, you can circle, you can highlight the density. 1000 for 5A and 900 for 5B. So what can we say about the density? Yes, anda boleh tuliskan ketumpatan cecair rajah A lebih besar daripada rajah 5B. Density of liquid in diagram 5A greater than that in diagram. Okay. Untuk soalan struktur, kalau anda tak tulis parameter, it's still okay. Anda tuliskan saja rajah 5A lebih besar daripada 5B pun masih diterima juga. Okay. Diagram 5.A greater than that, or vice versa ataupun sebaliknya, rajah 5B kurang daripada rajah 5A. Diagram 5B less than the density in diagram 5A. Okay, sekarang kita tengok yang kedua. Bandingkan jarak mengufuk pula pancutan cecair. Compare the horizontal distance of the liquids. So how we see horizontal distance? You can draw an arrow like this. Show the horizontal distance. So you can see 5A, the distance is longer or further, while B, the distance is shorter. Okay, so how we compare? Macam mana kita bandingkan? Jarak mengufuk di rajah 5A lebih besar daripada rajah 5B. So diagram 5A greater than that in diagram 5B. Okay, jelas ya, soalan ni senang Soalan 5 dan 6 ini adalah soalan ni di mana anda boleh kutip 9 markah di sana sebab soalan dia agak mudah. Anda gariskan dan buat pembandingan yang betul. Okay, dan kedalaman cecair. Compare the depth. Okay, now you can see the depth.
from these two container. Okay, so dia bagi tahu sana isi padu sama, bentuk bekas pun sama. So the depth should be equal. Okay, so kedalaman cecair 5A sama dengan raja 5B. Diagram 5A equal to diagram 5B. Bila kita sebut perbandingan, tak semestinya dia berbeza ya Mr. Peh. Ada juga parameter dia mempunyai sama. So kita tuliskan sama ada sama dengan, lebih besar ataupun lebih kecil daripada. Satu lagi kita nak remind untuk pembandingan. Kalau anda jawab dalam bahasa Melayu, jangan sekali-kali tuliskan lebih kurang. Lebih kurang itu memang salah. Dia lebih ke ataupun kurang. Okay? So tolong elakkan menggunakan lebih kurang. 5A lebih kurang daripada 5B. So lebih kurang ini memang kita reject lah. Kita tak terima. Okay? Okay, seterusnya kita nak buat hubung kait. Okay, relate the density of the liquid with the horizontal distance. Ini pun anda boleh lihat daripada rajah dengan jelas. Okay, so macam mana kita hubungkan ketumpatan cecair dengan jarak mengufuk. So we say the greater the density, the greater the horizontal distance of the liquid spurts. Or you can say the density of liquid increases, so the horizontal distance of liquid spurts increases. Okay, the density increases, the horizontal distance increases. Okay, semakin bertambah ketumpatan, semakin bertambah jarak mengufuk pancutan cecair, ataupun sebaliknya, semakin berkurang ketumpatan, semakin berkuranglah jarak mengufuk pancutan cecair. Okey. Okay, dan yang soalan terakhir untuk perbandingan ini, kaitkan ketumpatan cecair dengan tekanan. Okay, relate the density of the liquid to the pressure. So actually in this question, if you look at the formula for density for liquid, this is the formula P equal rho G H. Ni ketinggian adalah sama, so H ini is constant. Begitu juga dengan G, it is constant, tetap. So faktor yang mempengaruhi tekanan di sini adalah ketumpatan, density. And from this formula, you can see that when the density increases, the pressure of the liquid also increases. Apabila ketumpatan cecair bertambah, maka tekanan cecair pun bertambah. Okay, so semakin bertambah ketumpatan, semakin bertambah tekanan cecair. The greater the density, the greater the pressure of the liquid. Or when the density increases, so the pressure of the liquid increases. Okay, increases. Senang saja kan perbandingan. Okay, then in C, they ask us to determine the pressure. Okay, kirakan, hitungkan tekanan cecair dalam raja A. So cikgu dah tunjukkan formula tadi untuk tekanan. Dia bagi pada kedalaman 0.2 meter at the depth of 0.2 meter. So find the pressure of liquid in diagram A. So diagram A anda garislah, jangan silap tengok diagram B pula. Okay, so macam mana kita nak selesaikan soalan pengiraan? First, we write what is the formula we are using. Tuliskan apa formula yang anda gunakan. Okay, langkah yang kedua, kita buat gantian, substitution. So the density in liquid A is 1000, this is gravity 9.81, and this is the depth given in the question 0.2 meter. Kalau dia bagi di sini kedalaman dalam cm, contohlah dia bagi pada 200 cm. So jangan lupa anda kena convert kepada meter. So 0.2 meter. Okay, so the pressure will be 1962 Pascal. 1962 Pascal. Boleh tolong cek tak jawapan cikgu ni betul tak? 1962. So maka pertama di sini di gantian ini. Walaupun formula ini dia tak ada markah sebab formula ini diberi pada senarai formula, tapi ini akan membantu anda untuk menyelesaikan dengan sistematik. Okay, so baru anda dapat buat gantian yang betul. Dan ini dua jawapan yang betul beserta dengan unit. Ingat Okay. Okay, and the last question for number 5, question 5 is D. State
the design of the dam construction that enable this to withstand the great water pressure. Okay, nyatakan bentuk binaan pada empangan yang membolehkan ia dapat menahan tekanan air yang tinggi. Okay, ini adalah soalan modifikasi, 1 markah. Okay, macam mana? Apa ciri yang perlu ada pada empangan supaya dia dapat menahan tekanan air yang tinggi? So, any suggestion? Ada idea? Boleh tuliskan pada ruangan chat. Okay, the design of the dam construct. 1 markah saja. So, sebenarnya ada banyak design. So, kita tuliskan 1 sajalah sebab dia 1 markah saja. So, normally, we said kalau anda biasa buat soalan ini contohlah empangan daripada luar, selalunya dia punya dasar tu kita buat dia dengan tebal, lebih tebal. Contohlah ini dia punya base, dasar dia tu kita buat thicker at the base. Okay, sebab apa? Untuk menahan tekanan yang lebih tinggi. Base dia kuat, betul Syarikari. Sama ada base ataupun anda boleh tulis dinding lah. Okay. Dinding empangan yang lebih tebal di bahagian dasar. So kalau anda lihat dinding ni, di atas tu dia selalunya lebih nipis dan semakin dia turun ke bawah, dia menjadi semakin tebal. Anda boleh lihat a dam with thicker wall at the base. Dinding empangan yang lebih tebal pada bahagian dasar. Okay, very well. Base-nya kuat. Macam mana nak kuat? Bagi dia tebal di bahagian dasar itu, Syarikari. Okay. Boleh ya? Okay, very good student. Okay, kita pergi kepada soalan yang ke-7. Okay, soalan yang ke-7. Okay, kita patah balik kepada tingkatan 4. Soalan 7 ini tentang haba, heat. Okay, chapter 4. So you are given 2 diagram, 7A and 7B. It shows the pressure of Mr. Fazli's car tire in the early morning before departure to Ipoh. Initial temperature is given 20 degrees Celsius. Diagram 7B show the pressure of his tire after arriving in Ipoh. So kita ada Encik Fazli, dia travel, okay, daripada bergerak dari mana ni? In early morning departure, dia nak bergerak ke Ipoh. So daripada tempat asal, suhu tayar adalah 20 darjah dengan tekanan asal tayar seperti diberi pada gambar 220 kilopascal. So setibanya dia di Ipoh, ini adalah tekanan tayar, okay, yang 20 kilopascal. Okay. So based on diagram, you have to state the gas law involved. Okay, nyatakan hukum gas yang terlibat dekat sini. Okay, to withstand high pressure. Okay, so kita tengok, kita belajar hukum gas. Ada berapa hukum gas yang anda pelajari di bab 4? Okay, cuba tuliskan. 1, 2, 3, 4. How many gas law you learn in chapter 4 in content standard 4.4 gas law? Kalau anda ingat dia punya segi 3 gas itu kan Mr. P, kalau kita boleh lukislah hukum segitiga gas itu, kita ada P, sini kita ada P, and then we have V, di bawah sini kita ada T. So ada berapa? Yes, very good, ada 3. Kalau anda lihat P yang pertama ini relate PV. Okay, Boyle's law, hukum Boyle. Okay, di mana tekanan berkadar songsang dengan isi padu. Okay, dan kita ada yang kedua P and T. Okay, PT is Pusat law, hukum tekanan, menghubungkan tekanan dan suhu, di mana tekanan berkadarlah terus dengan suhu. And the third law is relating V and T, menghubungkan V dengan T, isi padu dan suhu. Ini adalah hukum Charles law stated that volume is directly proportional to temperature. Okay, so yang mana satu yang berhubung kait di sini? Kita ada tekanan, so we have P. Okay, ini P1 and then this is the final P, so P2, and then kita ada diberi di atas ini suhu, temperature. Okay, so which one related, which gas law related to this question? So it relate P and T, pressure and temperature. So pressure and temperature is related
through Gay-Lussac law ataupun hukum tekanan. Anda tulislah hukum Gay-Lussac. Tolong ija dengan betul lah. Okay. G-A-Y dan L-U-S-S-S-C. Okay. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris ejaan dia sama. Ataupun hukum tekanan. Okay. Okay, dan kalau anda ingat formula dia untuk Boyle's law, PV P1 V1 equal to P2 V2. Ini for Boyle's law. Yang ini atas ni. Okay, dan tekanan P and T. So P di atas, T di bawah. Senang saja. Kita ada P1 over T1 equal P2 over T2. Okay. And for Charles' law, V is above and T below. So we have V1 T1 equal V2 T2 for Charles' law. So ingat yang mengibatkan tekanan dan suhu adalah hukum Gay-Lussac law. Okay, very well. Okay, now based on kinetic theory of gas, why the pressure of the air in the tire increases when the temperature Okay, dia tanya di sini berdasarkan teori kinetik gas. Mengapa tekanan udara dalam tayar bertambah apabila suhu bertambah? So apa yang menyebabkan tekanan bertambah apabila suhu bertambah? Apa yang terjadi kepada molekul gas dalam tayar itu? Satu markah saja. Dia bagi satu markah saja di sini Mr. P. So how to explain? Satu markah. So macam mana kita nak tulis? Okay, so apabila suhu bertambah, kadar pelanggaran molekul udara dengan dinding dalam tayar bertambah. Okay, the rate of collision between the air molecule and the inner wall of the tire increases. So therefore the pressure increases. So bila kadar pelanggaran itu bertambah, maknanya tekanan yang terhasil di dalam tayar itu akan bertambah. Okay. Okay, then B, dia nak kita hitung. Okay, dia nak kita hitung tekanan, hitung suhu baru apabila kereta itu tiba di Ipoh. So, dia started dengan 20 degree Celsius. Okay, bermula dengan 20 darjah Celsius apabila dia mula bergerak. So, apabila sampai di Ipoh, kita faham semestinya lah suhu akan bertambah, mean greater than 20 degree Celsius. So, from this relation, formula kita hukum Gay-Lussac. Okay, cikgu padam dululah yang semua ada di slide ni. Okay, then anda boleh tuliskan, this is the formula again, P1 over T1, P2 over T2. Okay, the kinetic energy of the molecule increases. Okay, rate of collision toward increases, rate of change of moment increases, force per unit. Okay, jawapan macam ni boleh, kalau soalan dia 2 markah, 3 markah, okay, boleh dapat TVET. So kalau 1 markah, you can write either one. Okay, either you say the rate of collision increases, ataupun boleh tulis juga kinetic energy of the molecule increases, ataupun rate of change of momentum increases. So definitely force per unit area increases, so that is referred to pressure. Very good. Okay, then students. Okay, so kita dah dapat formula. Satu lagi cikgu nak remind, apabila anda menyelesaikan soalan berkaitan dengan hukum gas, suhu itu mestilah dalam unit Kelvin. Okay, so given in degree Celsius, so you must convert into Kelvin. Okay, kalau tak nanti dapat jawapan yang tak tepat ataupun salah. Okay, so kita masukkan tekanan awal given 220 kilopascal. Okay, then ini adalah suhu awal 20 darjah Celsius. How to convert into Kelvin? By plus 273. Okay, 20 tambah dengan 273. Ini adalah tekanan yang baru 230 kilopascal. Anda nak tulis kilopascal pun tak apa sebab dua-duanya adalah kilo. So tak tuliskan kilo pun tak apa, tapi kalau anda nak tulis pun tak ada masalah. 220,000 kilo. Okay, then this is the new temperature when the car arrive in Ipoh. Okay, bersama-sama apakah nilai untuk T. So anda akan dapat ini adalah suhu dia dalam Kelvin, 303
0.32, ataupun kalau anda tukar kepada darjah Celsius, tolak saja nilai ini dengan 273, so anda akan dapat 33.22.22 darjah Celsius. Okay. Sama ada anda biarkan jawapannya dalam Kelvin ataupun anda nak tukar kepada darjah Celsius, tak ada masalah. Kalau soalan tak suruh tukar, biarkan dia saja dalam unit Kelvin. Okay, tak ada masalah. Okay. Okay, sebelum tu kalau ada soalan anda boleh kemukakan juga pada ruangan chat. Okay, Mr. Peh. Okay, kita tengok pula soalan C. Okay, ini soalan C masih lagi di apa? Okay, now this is modification. Okay, soalan modifikasi. Anda diberi 3 model periuk tekanan. Okay, as a promoter, you are required to recommend a pressure cooker that is safe and able to cook quickly based on table 7. So andaikan anda sebagai pegawai promosi dan anda kena cadangkan periuk tekanan yang selamat dan dapat memasak dengan cepat kepada pelanggan anda. So ada 3 model yang boleh dipilih, P, Q dan R. Ini adalah ciri-ciri bagi setiap model. Anda lihat ada 2 ciri di sana. Yang pertama injap pelepas. Kalau boleh lihat, cikgu zoom sedikit. Okay, yang pertama model P ini injap pelepas dia. Anda boleh lihat ini injap pelepas Q, dia lebih kecil. Ini injap pelepas R. Okay, kalau anda tengok saiz injap pelepas P dan R ini dia saiz dia lebih besar. Q ini dia ada injap pelepas yang bersaiz kecil. So the release valve for P and R is bigger and smaller for Q. Kemudian yang kedua kita ada ciri yang kedua, P ini dia tak ada sealer ring, dia tak ada gegelung pengetat di sekeliling penutup itu. Tapi untuk Q dan R dia ada gelung pengetat. It has sealer ring around the lid. So yang mana ada ciri-ciri yang terbaik? Okay, so the first one, the size of the release valve, better to be bigger or better to be smaller? Anda rasa yang mana? Saiz injap pelepas yang besar ke ataupun yang kecil adalah lebih baik? Okay, so sudah tentulah injap pelepas yang bersaiz besar adalah lebih baik, besar. So we write big, besar. Large, bersaiz besar. Sini dia tak tulis injap pelepas besar, injap pelepas kecil. Maknanya kita kena perhatikan. Kita kena observe betul-betul apa yang berbeza injap pelepas P, Q, R. So kita tengok dia berbeza saiz. Ada yang besar, ada yang kecil. So kita pilih yang besar. Kenapa nak pilih injap pelepas yang besar? Supaya apa? Senang saja. So kita boleh lepaskan lebih banyak tekanan dalam masa yang singkat. More pressure able to be released in shorter time. Okay, more pressure able to be released in shorter time. Lebih banyak tekanan dapat dilepaskan dalam masa yang singkat. Okay, dan seterusnya ciri yang kedua, gelung pengetat, sealer ring, ada ke tak ada, with or without? So adalah ada. Okay, dengan gelung pengetat. Okay, with ring. Kenapa perlu ada gelung pengetat ataupun sealer ring? Kita nak apa? Ingat ini periuk tekanan. Bila ada sealer ring ini, so supaya tekanan itu tidak terbocor. Elak kebocoran tekanan. So avoid pressure leakage while cooking. Okay. Siapa ada periuk tekanan dekat rumah, nanti anda boleh perhatikan periuk tekanan mak kamu tu, dia ada sealer ring dekat tepi tu. So bila kita masak, wap dia tu dia tak keluar, tekanan dia tu dia tidak terbebas keluar. So boleh masak dengan cepat. Okay, so yang mana design yang paling sesuai? Which model is the most suitable according to what we stated above? So, P ke, nak pilih Q ke, nak pilih R? So, injap dia besar dan dia ada sealer ring. Bigger release valve with sealer ring. So, by this, we choose model R. Okay, kita pilihlah R. Tulis R saja pun no problem. Right, Mr. P? So, we choose model R.
are as our most suitable pressure cooker. Yes, Shankar, he very good model R. Okay, Mr. P, apa kata kita take 5 sebentar sebelum kita sambung dengan soalan berikutnya? Boleh. Okay. Okey, pelajar-pelajar kita sambung semula. Sebelum itu, anda bersama dengan saya, Cikgu Hasnitah dari SMK Bagan Jaya Butterworth Pulau Pinang dan juga Mr. P. Kok Hua dari Kolej Tingkatan 6 Tun Fatimah Melaka untuk sama-sama kita bincangkan soalan percubaan negeri Kedah bagi tahun 2022. So, we have done with the first part discussing 5 question on section A, soalan 1, soalan 3, soalan 5 dan soalan 7. 4 soalan kita dah bincang tadi untuk soalan bahagian A. Okey, sekarang kita tengok pula contoh soalan di bahagian B iaitu soalan 9. Okey, so if you are ready and good to go, okey kita lihat yang pertama. Okey, soalan ini berkaitan dengan cahaya dan optik, light and optic in chapter 6 form 4. Okay, the last chapter. Okey, semuanya ada 6 daripada 6.1 sampailah 6.6. So this is a diagram you are given. It shows an image of a car on a safety mirror at the road corner. Ada satu gambar menunjukkan image kereta pada sebuah cermin keselamatan yang diletakkan di selekoh sebuah jalan raya. So anda diminta untuk nyatakan satu ciri image kereta tersebut. State one characteristic of the car's image. Okay, so kalau anda lihat, okay, first anda kena tahu apa jenis cermin yang kita gunakan sebagai cermin keselamatan. What type of mirror we are using as a safety mirror? Is it convex or concave? Adakah cermin cembung ataupun cermin cekung? Cuba jawab soalan itu dulu. Cembung ke cekung? Convex or concave? Safety mirror, cermin keselamatan. Okay. Muhammad Nazrin, okay, virtual, upright, diminished and definitely convex. Yes, very good Nazrin. Lama tak dapat Nazrin. Semoga sihat selalu . Okay, so ingat untuk cermin keselamatan kita gunakan cermin cembung. We are using convex mirror for safety mirror. And for convex mirror, student, if you remember, it always have a same characteristic of image regardless of where is the position of the object. Untuk cermin cembung, tak kisah kita letak objek dia dekat mana,
ciri-ciri image dia sentiasa sama, iaitu apa dia? VUD, virtual, upright and diminish. Maya dan dia adalah tegak dan lebih kecil. So ingat untuk cermin cembung, ciri-ciri dia sentiasa sama. So dia minta satu saja. So you can write anyone. Either virtual or you can say upright or diminish. Maya boleh tulis tegak ataupun boleh tulis dikecilkan. Satu markah saja. Nak tulis tiga-tiga pun tak apa. Memang you confident. Sebab dia memang tak berubah. Tak kira kita letak objek di mana untuk cermin cembung, ciri dia sentiasa maya, tegak, dikecilkan. Virtual, upright, diminish. Ya betul Kiat Hong, cembung. Okay, very well. Okay, now based on diagram 9.1, explain how does the safety mirror works. 4 markah. So this is how the convex mirror function. Okay, sebenarnya untuk menjawab soalan ini, anda boleh gunakan yang W question itu. What? Okay, the first question. What? And then where? Why? How? Okay. So what yang pertama, what type of mirror is used? So kita jawab soalan yang pertama, maka yang pertama, cermin cembung digunakan. Convex mirror is used. Okay, what type of mirror? Apa cermin yang kita gunakan? Cermin cembung. Dapat satu markah. And then the next question, where? Dekat mana kita letak dia? So the mirror is placed at the sharp corner of the road. Kita letak dia di selekor tajam jalan raya. Dapat yang kedua. And then why? Kenapa kita gunakan cermin cembung? Kenapa kenapa tak guna cermin cekung? So convex mirror will give you wider field of vision. Cermin cembung memberikan anda medan penglihatan yang lebih luas, okay, berbanding dengan cermin cekung. And then how? Okay, macam mana dia membantu? How this mirror help the driver as a safety mirror? So pemandu dapat perhatikan objek terlindung daripada arah bertentangan. So it will help the driver to observe the unseen object coming from the front, from the opposite direction. Okay, so ini adalah bagaimana cermin cembung berfungsi sebagai cermin keselamatan. How the convex mirror act as a safety mirror. Okay, tak perlu fikir kompleks sangat. Dia jawapannya mudah saja. What, where, why and how. Okay, boleh anak-anak semua. So you can screenshot or you can write the answer in the PDF copy I prepare for you in the pin messages. Kalau ada printer boleh cetak keluar, boleh jawab pada ruangan kosong. Okay, reduce blind spot. Reduce blind spot ini reduce blind spot ni kita pasang pada cermin sisi kereta Shankarhi. To reduce blind spot kita pasang pada cermin sisi kereta. Kita letak dia sebagai cermin tambahan. So it will help to reduce blind spot on the driver's views. Boleh Okay. Then untuk soalan C, okay, now they give you diagram 9.2. Okay. It show an object O is placed in front of the convex mirror. Distance between the center of curvature and the pole mirror is 8 cm. So dia bagi rajah ni, satu objek kita letak pada TTO di hadapan cermin cembung dan dia beri jarak pusat kelengkungan dan kutub cermin adalah 8 cm. Okey, yang pertama, berapa panjang fokus cermin tersebut? What is the focal length of the mirror? So you must know where is F. TTF itu ada di mana? P ini adalah pusat cermin, ini P. Dan C ini kita punya center of curvature. Okay, so dekat mana TTF tu? Siapa tahu TTF tu ada di mana and what is the length, focal length F? So first 8 cm ini, this is the distance 8 cm from the center of curvature to the pole mirror. So where is F? F is, kalau anda lihat, okay, 2F is equal to C. So dia punya center of curvature ini, this is 2C. Which mean F is in between P and C. So TTF itu dia berada di antara P dan C. Yes, Nazrin, very good. So the answer is
4 centimeter. The focal length is 4 centimeter. Okay, this is the focal length. Focal length ini this here. Okay, point ini is point F and the distance from point F to the pole kita panggil dia F. Okay, focal length, jarak panjang fokus. Okay, F itu titik fokus and ini adalah jarak fokus. So half of C which is 4 cm. Okay, very good. Okay, now dia minta kita tanda dan labelkan kedudukan titik fokus F. So, di mana kita nak tanda yang inilah. Okay, ini kita pakai F besar So, ini yang tadi yang cikgu tik dengan merah. So, anda tandakan, buat satu garisan di sana. So, labelkan dia dengan F besar, capital F. So, you get 1 point. So, the distance ini is small f, focal length. The point itu capital F, focal point. Boleh Okay, next. In the third question, okay, now they ask you to draw the ray diagram to determine the image for lukis gambar raja sinar untuk menentukan dekat mana kedudukan image yang terbentuk. Okay, so anda ingat tak cara melukis raja sinar bentuk cermin? Okay, we have ini kita ada cermin apa ni? Cermin cembung, convex mirror. So you know convex mirror is also known as a diverging mirror. Okay, diverging mirror maknanya apabila cahaya sampai pada cermin dia akan mencapah. It will be reflected outwards. Okay, so macam mana nak lukis? So first kita tandakan dululah dekat mana titik F itu. Okay, this is the focal point. Ini sebenarnya capital F lah, focal point. Okay, then we draw a line parallel to the principal axis from the object towards the mirror. Kita lukis satu garis lurus yang selari dengan paksi utama ke cermin. Okay, then dia pergi mana, students? Ingat ini adalah cermin, so fenomena dia adalah pantulan. The phenomena is reflection. So what happen? It will be reflect outwards or diverge from the focal point at the back. Okay, then garis yang kedua kita boleh lukiskan dari mana ke mana. Anda boleh lukis dari objek, from the object to the center of curvature. Okay, dan garis ini dia akan dipantulkan pada satah yang sama, on the same plane. Okay, so this is the second ray. Dan don't forget the arrow as well. Jangan lupa lukiskan anak panah sekali. So now you can see where is the intersection point between these two. Di manakah titik persilangan dua garis ini? So you can see this is where this green and blue light are intersect. So there will be the position of our image. So anda lukiskan image dia di sana. Dan bolehlah tuliskan image, I-M-E-J-I-M-A-G-E. So just write I there to represent image. O represent object. So I represent image. Boleh cikgu harap semua boleh lukis. This is the image form for convex mirror. Again, you can see it is virtual form on the opposite side. And then it is upright and somehow diminished. Virtual, upright, diminished. Maya, tegak dan dikecilkan. Okay, so are you done drawing your ray diagram, student? Sudah lukis ke gambar raja sinar? Okay, kalau sudah, mungkin kita boleh beralih kepada soalan seterusnya Mr. P. Okay, this is the long essay question, question D. Okay, given photo of safety mirror, this lens, position of the mirror, size of mirror and the center and the curvature. Dia punya kelengkungan. Okay, so anda kena nyatakan apa ciri-ciri yang sesuai dan sebab. Okay, dan cermin manakah yang paling sesuai dan sebab keselamatan di selekoh jalan raya. Okay, so which one? So students, for this kind of question, we always recommended you to form your table. Okay, binalah satu jadual, characteristic and reason, 2 column, ciri-ciri dan kita boleh tuliskan semula. Jenis, kedudukan, size, kelengkungan.
Okay, dan last kali pilihan anda. So the first characteristic type. Okay, so convex or concave. Tadi kita dah jawab sebelum ini, so definitely it should be convex mirror. Cermin cembung. Kenapa nak guna cermin cembung? Tadi pun kita sudah jawab, supaya dia memberikan medan penglihatan yang lebih luas. So it produce wider field of vision or wider field of view. Okay. Kemudian kita nak letak dia mana kedudukan dia. Kedudukan dia bagi 2 meter, 1 meter, 0.5 meter, 2.5 meter. So kedudukan ni kita nak tulis macam mana Mr. P? Perlukah kita tulis nombor ni? Salah satu nombor ni. Ataupun kita nak tulis macam mana? Dia bagi 2 meter, 1 meter, 0.5 meter, 2.5 meter. Selalunya kita tak minta pelajar tulis nombor. Anda jangan tuliskan nombor. Anda tulis saja kedudukan dia tinggi atau rendah. So which one is a better position? Definitely kita kena letak dia tinggi. Okay, kedudukan dia mestilah tinggi. Okay, high, in a high position. Why do you think we must place the mirror at the high position? Anda boleh fikir logik sebenarnya supaya dia tidak terhalang, tidak dihalang oleh sebarang objek. So the mirror will not be blocked by any objek. Kalau ada semak samun di tepi tu, rumput yang panjang ke, so dia tidak terlindung. Cermin. Okay. And talking about the size, big or small, this one also you can think logic. Kita mestilah letakkan cermin yang besar. Okay, we place a big size of mirror there. Kenapa nak guna cermin yang besar? So cermin yang besar, dia pantul lebih cahaya ataupun lebih banyak kawasan dapat dilihat dalam cermin. So field of vision or the mirror reflect more light. Itu sebab dia kita gunakan cermin yang lebih besar. Okay. And the last characteristic, the curvature. Dia punya kelengkungan cermin itu. So kelengkungan cermin ini menentukan dia punya titik fokus lah dekat mana. So kita pilih kelengkungan yang tinggi atau rendah. So which one? So when talking about curvature, we choose mirror with a high curvature. Kelengkungan dia yang tinggi. Supaya apa? Supaya image yang terhasil tu dia lebih jelas, dia lebih tajam dan dia juga lebih cerah. Okay. To produce clear and sharp or brighter image. Boleh ya? So from this we can determine which one is a better choice. So anda boleh tick lah sini. Okay. J ini dia cembung, K pun cembung. Ni kita terbaik. Position, tengok mana kedudukan yang tinggi. 2 meter ni consider tinggi. Okay, 2.5 pun tinggi. Size dia besar. So we tick mana yang besar. Okay, then kelengkungan dia, the curvature is high. Okay. So which mirror fulfill all the characteristics? So you can see obviously it should be mirror J, cermin J. So kita pilih lah cermin J. Okay. The reason you write back all the characteristic for mirror J. Kanta cembung, kedudukan tinggi, saiz besar dan kelengkungan tinggi. Because it use convex lens, high position, big size and high curvature. Saja dapat 10 markah. Soalan essay ni sebenarnya boleh bantu anda juga untuk dapatkan grade yang baik. Okay, so I think we got to the one last question for today Mr. P. Soalan nombor 11. Okay, this one is on electromagnetism. Soalan electromagnet. Diagram shows model of a simple transformer. Transformer ini kita belajar dalam 4.3 if I'm not mistaken. Okay. Dibina oleh seorang pelajar di makmal sekolah. Okay. Ini adalah model transformer ringkas. Anda boleh lihat gegelung primer, sana ada gegelung sekunder, ada teras dan pengapit. The primary coil, this is the primary coil, secondary coil. Okay, so can you say with what type of transformer is this? Apa jenis transformer yang ditunjukkan pada rajah ni? Macam mana kita nak tahu? Kita ada berapa? Ada 2 jenis transformer. Step up, step down. Injak naik ke injak turun. So where to check? You can check on the number of turns of coil. Anda boleh kira tak dia punya number of turn? Bilangan gegelung di sini. Untuk primer dia berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5. Okay. And for the secondary, we can see
There are many, ada lebih banyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So kita tahu this is, yes, step up transformer. Bagus. So transformer injak naik. Sebab apa? Number of turns secondary coil is greater than number of turn of primary coil. So it is step up. Okay, step up transformer. Transformer injak naik. Okay, then B, operation principle of a transformer. Ini anda kena faham betul-betul macam mana transformer bekerja. Sama juga tadi, boleh tanya WH question itu. What type of current must be used in a transformer? So kita kena gunakan arus ulang alik. Okay, alternating current flows through the primary coil. Okay, and then what happen? Changing in magnetic flux occur. Sebab dia arus ulang alik, so akan berlaku perubahan magnitude dan perubahan magnet. So kita sebutkan berlaku perubahan flux magnet. There is changing in magnetic field or magnetic flux occur. Kemudian apa berlaku? This magnetic flux will be cut by the secondary coil. Flux magnet akan dipotong oleh gegelung sekunder, and when this happen, so electromagnetic induction occur. Maka voltan teraruh ataupun arus aruhan akan terhasil di gegelung sekunder. So when there is a cutting of magnetic flux by the secondary coil, induced EMF or induced voltage produced in the secondary coil, so induced current flow in the secondary coil. Maka arus aruhan terhasil dan mengalir di gegelung sekunder. So ini dia punya sequence, dia punya turutan cerita. Mula dengan AC, flow in the primary, then changing of magnetic flux occur, and then the magnetic flux will be cut by the secondary coil, and thus EMF induced, so induced current flow in the secondary coil. Boleh Okay. Next, okay, one last question. Okay, essay. Ini adalah mereka cipta. Raja 11.2 dan 11.3 menunjukkan transformer. So anda boleh perhatikanlah in between these two diagrams. So by compare the number of turns of primary coil, number of turns in secondary coil. So yang ini anda kena baca betul-betul apa yang dia minta. Output voltage, the ratio of number of secondary to the primary, and relate the ratio of number of turn in the secondary to the number of turn in the primary coil to output voltage. Okay, ini soalan 5 markah. Anda diminta untuk bandingkan. Okay, and then write a relationship. So this is your guidance. First, compare the number of turns in the primary coil. Okay, for this one in 11.2, the primary coil is 10. Okay, 11.3, primary coil also 10. Okay, how do we write? Number of turn in primary coil in diagram 11.2 equal to that in diagram 11.2. Bilangan lilitan gegelung primer raja 11.2 sama dengan raja 11.3. Okay. So second, they ask you to compare the number of turns in the secondary coil. Okay, sekarang bandingkan pula bilangan lilitan gegelung sekunder. Okay, untuk 11.2 100. Okay. Untuk 11.3, 200. So by this, you can say number of turns of the secondary coil in 11.2 is less than that in 11.3. Bilangan lilitan gegelung sekunder, raja 11.2 kurang daripada raja 11.3. Or the other way round. Then ketiga, nak banding apa? Compare the output voltage. Okay, mana output voltage? Output voltage is on the secondary coil. Okay, this one 100 volt for 11.2 and 1000 for 11.3. So, what do we say? Yes, output voltage diagram 11.2 less than that in diagram 11.3. Voltan output raja 11.2 kurang daripada raja 11.3. Okay, so 3 perbandingan. Apa lagi dia minta kita bandingkan? Bandingkan nisbah bilangan gegelung sekunder kepada gegelung prime. Okay, nisbah, ratio. Okay, 11.2, the ratio is 100 to 10. So 100 to 10 mean
10 to 1 kalau anda kecilkan. Okay, 100 to 10 mean this one 10 to 1. Okay, and for 11.3 is 200 to 10. So 200 to 10 kalau anda kecilkan, so it goes to 1. So ini nisbah dia 10 to 1, this is 20 to 1. So mana nisbah yang lebih besar? The first ialah 20 to 1. Okay, so anda lihat the ratio of number of turn in secondary coil to the number of turns in the primary coil in diagram 11.2 is less. Okay, than that in diagram 11. Nisbah 11.2 ini lebih kecil daripada nisbah gegelung sekunder kepada primer untuk rajah 11.3. And the last one for the relationship, relate the ratio of number of turns in the secondary to the number of turn in the primary to the output voltage. Okay, apa kaitan dengan voltan output? So anda boleh lihat ini nisbah dia kecil, voltan output dia pun kecil. Ini nisbah dia lebih besar, voltan output dia pun lebih besar. So we say, macam mana tuliskan, semakin bertambah nisbah bilangan gegelung sekunder kepada bilangan gegelung primer, maka semakin bertambah voltan output. The ratio of number of turn in secondary coil to the number of turn in primary coil increases, so the output voltage increases. Okay, so ini adalah panduan untuk menjawab soalan perbandingan. So you highlight, okay, underline first what is the comparison you need to write, and then what is the relationship, and then you write for each. Okay, tuliskan satu persatu. Okay, soalan yang terakhir. Kita ada sistem penghantaran tenaga elektrik. We call it as a National Grid Network System. Sistem rangkaian grid nasional digunakan untuk menghantar bekalan elektrik daripada stesen jasa hinggalah kepada pengguna, to the consumer. Okay, so kita nak diminta untuk bincangkan, tentukan kaedah yang sesuai untuk penghantaran kuasa supaya bekalan elektrik mencukupi dan selamat. Okay, so your discussion must be include the following aspects such as type of transformer P, so this is transformer P, material of the cable, transmission voltage, and rate of expansion of the cable. Okay, soalan ini adalah respon terbuka. Okay, respon terbuka maknanya anda boleh berikan lebih daripada 5 ciri dan boleh juga berikan lebih daripada 5 sebab dan anda tak perlu buat pilihan. So ini adalah beza essay di bahagian C dan essay di bahagian B. Okay, so this is the characteristic we can write. Again, you can form your table. Okay, pertama, apa jenis transformer untuk P ini? Okay, P ini, transformer ini dipasang untuk penghantaran. Kita ada dua bahagian National Grid. The first part is the transmission, penghantaran. And the second part is the distribution, pengagihan kepada pengguna. So untuk penghantaran, kita menggunakan transformer injak naik, step up transformer. Okay, yes, we are using step up transformer. Okay, kalau pengagihan di sini to the consumer, then we are using step down transformer. We are using step down during the distribution of electricity to a different consumer. So, yes, very good device to increase the output voltage, untuk meningkatkan voltan output. Okay, okay, then apa jenis kabel yang kita boleh gunakan? Di sinilah kita boleh berikan lebih daripada satu ciri material for the cable. So the first one you can say we can use copper wire. Boleh guna dawai kuprum. Sebab apa? So what is the characteristic for copper wire? It has lower resistance. Dia ada rintangan yang rendah. Maka kita dapat kurangkan kehilangan tenaga sebagai haba. Reduce energy loss as heat. Yes, low resistance. Okay. Selain daripada copper, kuprum, anda juga boleh tulis dawai yang berdiameter besar ataupun dawai yang tebal, thick wire, large diameter. Okay. Selain anda berikan jenis dia, anda boleh berikan ciri-ciri dawai. So, apa kelebihan dawai tebal ataupun diameter besar? Sama juga sebab dia ada rintangan yang rendah, low resistance. So, reduce energy loss as heat.
kurangkan kehilangan tenaga sebagai haba. Okey. Satu lagi ciri kita boleh bagi untuk bahan, anda boleh tuliskan juga dawai yang mempunyai kadar pengoksidaan rendah, low rate of oxidation. Okay. The cable must have low rate of oxidation. Kenapa? Supaya dia tidak mudah karat. Dawai tu dia tidak karat, tidak teroksida. By right dia akan tahan lama. Yes, not rusty, oxidized and will be long lasting. Okay. Kemudian kita pergi kepada ciri yang ketiga. Voltan penghantaran, transmission voltage. So, higher voltage or lower voltage, the transmission. Definitely, it is transmitted at a very high voltage. Voltan dia sangat tinggi. Kenapa? Supaya arus dia adalah rendah. Okay. Supaya voltan dia tinggi, maka arus dia rendah, maka kita dapat kurangkan kehilangan kuasa semasa penghantaran. Okay. So to reduce power loss during transmission. Okay. Daripada formula ini, student, ini formula untuk power loss, I squared R. Okay. So bila voltan dia tinggi, arus dia akan rendah. So bila arus dia rendah, maka kehilangan kuasa pun akan rendah. Okay. And the last characteristic, the rate of expansion of cable, kadar regangan kabel. So kita nak kabel yang mudah meregang ke atau kita nak kabel yang tak mudah meregang? Mestilah kita nak kabel yang tak mudah meregang. Maknanya dia ada kadar regangan yang rendah. Okay, low rate of expansion. So by right, our cable is not expand easily. Dia tidak memanjang. Ataupun dia mempunyai panjang yang tetap. Kabel tidak meregang. So kabel mempunyai panjang yang tetap. Okay, so this is a few example of characteristic. So kalau anda tulis macam ni, so kita berikan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ciri. So ada 6 sebab. So sudah lebih daripada separuh. So boleh membantu anda mendapatkan skor maksimum 10 markah dekat bahagian ini. Okay. So ingat untuk soalan respon terbuka, anda boleh berikan lebih daripada 5 ciri, jangan kurang. Okay, boleh berikan 5 sebab juga dan jangan kurang. Okay, so I think Mr. P, that's all for today. Anda nak belajar itu saja daripada cikgu yang sempat cikgu bincangkan percubaan Kedah untuk slot yang pertama ini, dan minggu depan jangan lupa Mr. P akan sambung untuk siri yang kedua, skor A+ Fizik SPM. Kita tunggulah Mr. P nak bincang soalan negeri mana pula. Okay, so cikgu nak mohon ampun, mohon maaf sekiranya ada tersilap fakta ke apa, tersilap tutur kata ataupun apa-apa yang kurang. Itu adalah kelemahan cikgu. Sesungguhnya daripada Allah. Semoga sesi kita pada petang ini memberi manfaat kepada semua. Okey, cikgu nak ucapkan terima kasih kepada semua dan nanti jangan lupa kita akan kongsikan link sijil untuk kelas pada hari ini. So anda bolehlah isikan menggunakan email MOE ataupun email EDD anda. Okey, telah dikongsikan pada Mr. P di sana pautan link kita. So anda bolehlah dapatkan link kelas sijil tersebut. Okey, saya serahkan kembali kepada moderator. Silakan Mr. P. Okay, so thank you kepada Cikgu Hasnitah memberi satu perkongsian yang sangat baik. Okay, so sila ikutilah bersama panitia AYU. So kita seperti yang Cikgu Hasnitah sebut tadi, kita akan bersama anda sehinggalah saat akhir kepada exam paper 1 dan paper 2 anda. So minggu depan adalah giliran saya lah. So sila bersama kita berulang kaji bersama. Okay, Cikgu Hasnitah.
Okey, jadi sekian dulu daripada kami. Jangan lupa teruskan bersama dengan panitia Fizik SPM di Akademi Youtuber setiap Jumaat 9.30 malam dan hari Ahad pukul 2 petang. Sehingga 1 Mac kita punya tarikh peperiksaan 1 Mac. So kita akan ulang kaji sehingga ke akhirnya. So anda jangan putus asa. Yang penting jaga diri, jaga kesihatan, tidur kena cukup, rehat kena cukup, barulah otak kita dapat berfungsi pada tahap yang optimum. Okay, so selamat maju jaya kepada semua. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam siri yang akan datang. Assalamualaikum, selamat petang dan bye-bye semua. Bye semua. Berita baik untuk semua. Kini Akademi Youtuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit AYU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live AYU untuk mengumpul kredit AYU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.akademiyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi Youtuber.